Dan dalam perkembangan berkaitan, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menangguhkan lawatan rasmi beliau ke Emirat Arab Satu, UAE dan Qatar. Lawatan dijadualkan pada Sabtu hingga Rabu ditangguhkan kerana beliau mahu memantau misi mencari dan menyelamat MH370. Perdana Menteri sebelum ini telah menangguhkan lawatan kerjanya ke Mauritius atas sebab yang sama. Dan sejak pesawat itu hilang pada Sabtu lalu, kerajaan menjadikan usaha mencari dan menyelamat sebagai keutamaan. Malaysia mengetahui operasi mengesan pesawat MH370 yang kini disertai 14 negara. Tuan-tuan, bila kedudukan kewangan kerajaan kuat, kita tahulah macam mana nak bantu rakyat. Tentu sekali rakyat.